Kewajipan kita terhadap Al-Quran. Risalah Al-Quran menuntut kita untuk memerhatikan 3 perkara, iaitu yang pertama, selalu membaca dan mempelajarinya kerana ia adalah firman Allah. Kita juga harus selalu merasakan keagungannya dan merasa takut saat membacanya dan cuba untuk menghafaznya semampu kita. Hati orang yang kosong dari bacaan Al-Quran bagaikan rumah yang rosak berantakan. Rumah yang rosak biasanya dihuni bermacam binatang liar seperti ular, kalajengking, burung gagak dan burung hantu. Demikian pula halnya dengan hati yang jauh dari Al-Quran. Ia pasti dipenuhi lagu, fikiran licik serta ucapan-ucapan keji. Semua ini sama sekali tidak diridai Allah. Umur kita seharusnya kita sibukkan dengan kegiatan yang dapat mendekatkan diri kita dengan kitab suci Al-Quran. Kedua, mengamalkan ajaran yang terkandung dalam Al-Quran. Inilah rahsia sekaligus tujuan membaca Al-Quran. Ibnu Mas'ud berkata, "Demi Allah, tidaklah seseorang duduk membaca Al-Quran, melainkan akan ada yang bertambah dan yang berkurang. Orang yang membaca Al-Quran, keimanan dan keyakinannya akan bertambah." Dalam Al-Quran, Allah memerintahkan kita berbakti kepada orang tua, seperti mana firman-Nya, "Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapamu dengan sebaik-baiknya." Al-Quran juga selalu memerintahkan untuk berperilaku baik dan tidak berdusta. Orang yang tidak melakukan apa yang terdapat di dalam Al-Quran dianggap berdusta terhadap Al-Quran. Allah berfirman, "Ingatlah kutukan Allah ditimpakan atas orang-orang yang zalim." Jika ayat Al-Quran yang dibaca tidak diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, maka apa artinya membaca Al-Quran? Oleh kerana itu, kaum salaf pernah mengatakan bahawa pada hari kiamat, Al-Quran akan datang sebagai pembawa syafaat, saksi yang dapat menjerumuskan pembacanya ke dalam api neraka atau menghantarkan pembacanya menuju syurga dan memperoleh rahmat. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya pada hari kiamat nanti, Al-Quran akan datang sebagai pembawa syafaat bagi pembacanya. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya pada setiap hurufnya terdapat 1 kebaikan dan 10 kebaikan yang sama nilainya. Aku tidak mengatakan bahawa ketika membaca alif, lam, mim dihitung 1 huruf. Akan tetapi alif 1 huruf, lam 1 huruf dan mim 1 huruf. Pada hari kiamat akan dikatakan kepada orang yang membaca Al-Quran, "Bacalah dan lembutkanlah. Bacalah secara perlahan sebagaimana kamu membacanya ketika di dunia. Sesungguhnya kedudukanmu tergantung pada akhir ayat Al-Quran yang kamu baca." Ketiga, kita hendaklah menyebarluaskan ajaran Al-Quran agar kita selamat dari murka Allah, laknat dan kebenciannya. Kita boleh mulakan dengan mengajar ahli keluarga dan orang-orang terdekat. Setiap daripada kita memiliki tanggungjawab serta amanah yang harus ditunaikan. Allah akan mempertanyakan kita atas saudara dan para tetangga kerana masing-masing dari kita sebenarnya adalah penyeru di jalan Allah. Sekiranya kita tidak menyeru dan tidak mampu menyelamatkan keluarga kita sendiri, maka siapa lagi yang akan menolong mereka? Hai orang-orang yang beriman, peliharalah diri dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak menduhaikan ayat Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Seterusnya, kewajipan kita yang lain di bulan suci Ramadan ini adalah untuk terus memperbaharui taubat kepada Allah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, "Antara Ramadan yang 1 hingga Ramadan yang berikutnya, antara hari Jumaat hingga hari Jumaat berikutnya, antara satu solat hingga solat berikutnya, di antara keduanya ada penghapus dosa selama bukan merupakan dosa besar." Dosa-dosa kecil yang dilakukan antara Ramadan sekarang dengan Ramadan yang akan datang terhapus secara automatik, dengan catatan tidak diulangi terus-menerus. Berbeza dengan dosa besar, dosa ini harus dihapus dengan taubat. Sikap durhaka kepada orang tua, meminum minuman keras, mencuri dan melaknat tidak dapat dihapuskan dengan Ramadan, solat Jumaat maupun solat wajib. Ramadan hanya dapat menghapuskan dosa-dosa kecil yang memenuhi catatan amal perbuatan kita. Semua perbuatan baik dan buruk pasti tercatat dalam sebuah kitab yang takkan pernah dilupakan Allah. Oleh kerana itu, di bulan suci Ramadan ini, salah satu kewajipan kita adalah memperbaharui taubat dan tidak menyia-nyiakan bulan ini agar dapat bebas dari api neraka.
diterima oleh Allah dan dihapus segala kesalahan dan dosa kita. Selain itu, kewajipan kita yang lain di bulan Ramadan ini adalah terus memperbaharui amal perbuatan. Jika selama ini perbuatan kita buruk, maka hendaklah kita memperbaharuinya dengan melakukan amal-amal soleh. Jika sebelum ini kita suka membuang waktu, maka mulalah mengatur waktu dan memperbaiki jalan hidup sekarang juga. Ibnu Mas'ud meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, dua kenikmatan yang seringkali dilalaikan oleh banyak orang iaitu kesihatan dan waktu lapang. Kita mungkin sering melihat para pemuda yang diberi anugerah kesihatan dan waktu lapang, akan tetapi mereka menyanyiakan keduanya demi perbuatan maksiat. Mereka sering menggunakan dua anugerah tersebut hanya untuk bersenang-senang, melakukan perbuatan yang menyimpang dan tidak berguna. Sebenarnya banyak manusia yang tahu bahawa ajaran Islam terdapat petunjuk, tetapi dalam hati mereka tidak yakin bahawa hidayah tersebut terdapat dalam Al-Quran dan Sunnah. Bukankah kita adalah pemilik risalah yang kekal? Bukankah kita adalah generasi dari nenek moyang yang telah mengukir kemuliaan? Bukankah kita adalah kaum yang membuka jalan kesejahteraan bagi umat manusia? Tanyakanlah tentang nenek moyang kita. Berapa banyak mereka membaca? Berapa lama waktu yang mereka manfaatkan dengan baik? Akan tetapi, kita yang hidup belakangan ini berada dalam kenikmatan yang serba ada, keamanan, ketentraman, kemewahan dan penuh dengan kehidupan yang indah. Namun, itu malah membuat kita gundah, amal kita goyah dan waktu kita hilang musnah. Adakah kita telah memperhitungkan waktu kita? Segera mana kita peruntukkan masa kita untuk Al-Quran? Jadi, dengan Ramadan yang masih berbaki ini, mari kita sama-sama menyemarakannya dan memperbanyakkan amal-amal soleh dan memahami Al-Quran. Semoga Allah menerima segala amal kita dan redha akan kehidupan kita dunia dan akhirat.